when I was in boarding school, me and my sister were in boarding schools, but different. So during my time in boarding school, I was a person who was very curious. Bila diorang solat, bila diorang buat ibadah. So dalam minda saya, so fikir, kenapa? Dan kenapa? Benda tu sentiasa ada dalam minda saya. So dengan tu saya pergilah jumpa and tanya. Dengan tu mula saya mensiasat dan akhirnya alhamdulillah dapat hidayah daripada situ. Kalau cerita saya, samalah sekolah asrama kan. So saya suka tengok orang solat jemaah. Dia mula daripada situ. So lama-lama saya belajar pasal agama Islam dan samalah alhamdulillah dapat hidayah. I would go to Ramadan, I would pray, I would go to the masjid. But then when we went back to the United States, I wasn't a Muslim anymore.